kami telah menjalankan pemeriksaan pengkhususan dan pengamatan yang kita buat adalah di kawasan-kawasan kilang. 12 kilang telah kita jalankan pemeriksaan. Daripada 12 pemeriksaan yang dijalankan itu, 4 saman telah dikeluarkan atas pelbagai kesalahan, iaitu ada di antara kilang tersebut yang tidak mempunyai kelulusan MITI untuk beroperasi, dan juga ada juga di antara kilang tersebut yang menjalankan aktiviti melebihi kapasiti 60% yang telah pun dibenarkan. Selain daripada itu, 4 lagi kompaun kita keluarkan di atas kesalahan pekerja yang tidak mengimbas Mai Sejahtera, dan juga ada juga yang di antara mereka yang kita dapati melanggar peraturan-peraturan yang telah ditetapkan oleh MITI. Dan pihak kita juga telah menjalankan menekankan di kawasan-kawasan penginapan pekerja. Setakat ini, Alhamdulillah, saya rasa mereka mengikut peraturan.